Buying and selling property can be simple. with the help of agents who are reliable, efficient, and effective. Help you make informed decisions by giving you clear financial breakdowns and keeping you informed on timelines for a worry-free experience. And ensure a smooth transition to your dream home. City's property team. Hassan Jaafar Property. need property, think city. Call us now. Hey guys, welcome back to THS POV on Air. My name is Erwin Hussein. I'm Nakia Ayub. Dan saya Aidil Ashrat. Ni short dah. Dia dah serius asyik kena buat jadi bahan. Okay guys, terima kasih sekali lagi kerana bersama kami di episod Backstory Real or Not. Kali ini kita akan memberitahu korang backstory of cerita Hello. Good morning. Hello. Okay lah, okay. Audio teknikal tak ada auto-tune Why you okay? Dia auto lah dia. Macam auto kutu ni. Aku auto tengok dia tau. Itulah. Dia macam, alamak ni tak boleh kutuk ni. Lagi dekat sini nanti kau suara kena terajang. Apa aku berdiri? Ini apa episod ke-15? 15, Yes. Hello dengan Hello versus Hai. Sorry. tengoklah check lah kat YouTube. Gitu. Okay, so kalau korang tak tahu kalau korang ada yang orang lah bila diorang tengok episod ni kan, diorang cakap macam hello. I'm pretty sure the title is game ni title is something else. Yeah. Yes, you are right. Sebab kita tukar. Okay. The reason is takkanlah kita nak cakap kita main example Ouija board ke. Takkan kita nak cakap kita main benda apa benda semua kan. Kita tak nak bersubahat, kita tak nak mengajar. So kita tukar. Ikut. Amin. So kita tukar lah title dia kepada something simple. Hello. Kau nak aku nyanyi lagi tak? Tak apalah. Aku terus stop tau. Laki aku macam malu. Are you embarrassed? Aku akan ceritakan selepas Okay guys, tanpa membuang masa, let's hear it from our main sponsors. Podcast ini ditajakan khas oleh Audio Technica, Japanese craftsmanship and our endless pursuit for perfect sound. And also HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima, dan juga Hassan Jaafar Property. Last but not least, Dewin Choice. Yes guys, Dewey Choice. #Swiswia. Itu dia guys, kita punya main sponsor. Yes, thank you so much to Audio Technica for sponsoring us this awesome equipment. For those yang nak mencari equipment seperti headphones, mic, even the stands for the sound card, ada macam-macam lah actually related to sound. Jangan segan-segan, do check them out on their own IG, website, or even you can go down to the mall, macam Courts, Challengers, and test the equipment. I can tell you one of the best brand in the market. Bukan hanya barang-barang podcast Diorang also sponsored us with some video punya equipment. That's right. Which kalau korang tengok video kita lah, korang would realise that actually sound quality kita better. Yeah. It's because they actually sponsored us this I tak tahu lah nama dia apa kan. It's for those acting mic thing lah. Mic up. Yeah, so it's actually very good. So selain daripada buat podcast, kalau korang macam nak buat video juga kan, you can also tengok diorang punya products kat sana. In fact, they have
an array of choices. It's not only Yeah. for podcast lah. So yeah, do check them out. Dan tak lupa juga kita punya sponsor yang korang selalu mesti banyak kali korang pernah dengar pun, HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima, dan juga Hassan Jaafar Property. Betul tu. Last but not least, The Win Choice. #SuiSuia. So korang kalau korang nak tahu diorang nak jual apa, korang jual apa? Nak jual apa, Win? Frozen food, kembara, inai dan sewaktu dengannya, korang just follow dia punya social media dekat Instagram, Facebook dan juga TikTok. Yes, itu dia. Abang kita selalu buat live dekat TikTok. Asal aku tengok TikTok ada muka dia ni. Tu lah, naik bostek lah. Nak drive lah. You know, drive lagi live kat TikTok. Dangerous, you know. Very dangerous. No? I report to talk. No? Tak lah, dia tengah usaha guys, usaha. Yes. Okay, so tadi sebelum kita go for break, lupa nak mention that this episode was actually Hello versus Cerita Sonambulist. Sonambulist. So kepada korang yang macam confused, apa ni Sonambulist? Is it Kak Nakia salah typo ke apa? Jawapan is pergilah buka dictionary, tengok meaning of the word sonambulist. And Google kalau je. and also kalau korang tengok kita punya POV, you can understand why I use that name. So basically is orang yang tidur tapi dia berjalan atau dia half awake ke benda semua lah. In other words, it can also be linked to sleepwalking ke apa lah. Ya, tapi akak fancy sikit lah nak kasih korang belajar new vocab. Faham. Okay, so kalau korang sebelum kita ceritakan this story malam ni Aidil akan ceritakan because the story is coming from him. Yes, Sebelum betul. kita ceritakan I just nak bilang dululah, kalau korang belum tengok the POVs kan, belum tengok, please go and watch it. Jadi korang, this is so that kita tak spoil untuk korang Ya, lah. betul. Yeah. Kalau tak, nanti korang dengar ni, korang tengok POV tu, nanti korang macam, alamak, dah tahu what's going to happen, Ya, this one's going to happen, semua boring, you know. Tengok POV dulu, lepas tu baru datang balik kat sini. Betul. Yes. Kan akak dah marah sikit ni. Main korang nak dengar cerita dia. Okay, so Aidil, cerita ni is from you, right? Yep, it's from me and based on aku punya sendiri experience. Wow. Cerita ni terjadi pada diri hamba. Hamba. Zaman berapa, babe? I think remaja 18 naik. Tak. Lepas remaja. Going 20s I think around there. Okay. Okay. 18, 19 before NS time. So, you dah nak start story ni? Yes. Okay, so guys, Aidil Ashrat akan mulakan story. Kita comfortablekan diri. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Guys, ambil popcorn. Take it away, Ikut. Aidil. Ais lebih sikit. Hey, take it away, Aidil. Okay. Cerita ni berlaku pada aku yang macam tadi aku cakap. Aku rasa umur aku around 19 ke 20 just before aku masuk NS. Okay. Okay. So I went to this chalet. Kau tahu yang bahasa apartment yang besar-besar? Yang satu apartment tu ada dalam 3-4 bilik. Ui, kat mana sih? Singapore? Alah yang macam ingat tak birthday nenek? Oh, tahu. Pergi macam dia tak tahu Senang kata apartment tu quite big. Habis ada banyak-banyak bilik. Chalet lah, tapi it's a very big chalet. Very very big chalet. Faham. Usually it's an exclusive one. It's Yes. exclusive. You cannot book anyhow one. You need to be member one. Betul. So okay. kira kan kawan aku ni which is lelaki lah, ajak aku datang pasal dia punya family relatives semua ada buat gathering kat sana. Habis dia cakap member-member dia semua ada tak datang, so dia jemput aku lah. So aku pergi, aku turun. So that point of time bila aku datang kan, dah tinggal family members dia dengan rapat-rapat je lah, saudara-saudara dia. Okay. Yang lain-lain semua dah tak ada lah. Pasal aku memang tak nak datang awal lah seganan. So kita dah kita dah main card games. We even played Monopoly quite long tau, sampai pukul 2-3 pagi. Tapi masih tak mengantuk lah. Kau tahu lah bila macam zaman-zaman tengah muda ni, kalau kita lepak mana ingat nak tidur punya. So that means kau ada plan nak overnight kat sana lah actually. Okay. Sampai the next day lah. So dia cakap Monopoly semua dah main, game semua dah main. So nak buat apa sekarang? Then one of dia punya saudara ni suggest something lah. Should I say the name? Can I say the name? Of the game People know lah. Okay lah. I think it's up to them to ni lah. Okay lah. I think some of you dah pernah heard the title of this game lah, which they call it Spirit of the Coin. Yes. That point of time aku tak percaya Spirit of the Coin. Pasal aku memang dah tu period dah aku senang nampak tau.
So kirakan macam Aisyah spirit of the coin, I don't need the spirit of the coin to nampak je. Yalah. Tapi because when it comes to macam thrill, horror ni semua kan, mesti jadi kecoh lah. Kira macam something yang diorang kata, diorang macam look forward tu lah. So okay lah diorang buat. But they know tak kau tak boleh nampak? Yang Zazari dia tak tahu. Yang kawan aku ni tahu. Okay, faham. Kawan you cuma satu orang lah. Kawan satu orang. Then the rest is all The rest semua ni lah family relative. Tapi yang saudara dia ada masa tu 3 orang. Oh, okay. So termasuk I 1, 2, 3, 4 ke 5 I tak ingat. Okay. But I remember cuma ada 3 lelaki. Cuma 2 lelaki I yang kawan I dia. The rest semua perempuan. Oh. Yang saja semua perempuan tau. Why? Duduk kat sebelah I. Padahal tak ada sebelah aku. Tak lah. So they suggest this thing lah. So okay, you know man, so it's called spirit of the coin. So they what the diorang need is basically one big punya macam paper gitu. Okay. Then diorang akan draw numbers. Okay. Okay, in the video kita tak buat lah pasal kita tak nak, cause aku dah pernah nampak kan. So kalau macam buat macam realistic macam gitu, takut something happen lah. Dah terikut sangat. Walaupun kita shooting takut Yes, correct. Kita shooting tapi kalau boleh pun kita tak nak apa-apa terjadi lah. So what they did was diorang wrote down the numbers from 0 to 9. Okay. Then ada from A to Z, exact alphabets. Okay. Habis yang kat tengah ni diorang ada draw something lah. Tapi tu I tak nak bilang lah. Okay. Takut nanti diorang ikut. Okay. Ikut kan. And of course ada yes and no. Okay. Okay. So kita that time kita tak salah 4 orang lah, I ingat lupa. So we use a bigger coin. We use a 50 cent coin. Okay. Ini pasal mula-mula kita pakai 20 cent, tapi macam jari aku je kau tengok. Jari aku je dah basketball player tu. Kau main sendiri lah kira. Kau kurang ajar kau. Aku suruh doa kau yang terbaik bila kau buat live bila tengah-tengah drive. Gitu Okay lah. So bila kita we use the 50 cent coin lah. So aku tak ada ingat apa-apa. Aku tak ada fikir macam alah this thing will come lah, this and that kan. Aku tak pasal I don't believe in that. Bila kau main tu kat dalam ke kat luar? Kat bilik-bilik. Oh masuk bilik. bilik. Okay, sorry aku tu pun nak cakap. Kan ada banyak-banyak bilik ni. Yang bilik yang aku pergi ni dengan yang member aku ni is the biggest room. Okay. Aku cakap kau tu bilik best lah selesa. Faham. Really big. Okay, sorry ni sebagai bini yang overnight mak bapak dia ada ke? Adalah. Okay. Kan dia cakap family relatives semua ada semua. Tak lah, ada yang balik apa. Akak nak kena make sure kan. Tapi akak that time belum kenal abang. Ya abang kan. Back to the story guys. Okay. So basically kita ni lah start dah main, dah draw ni semua kan. So what I remember yang saudara perempuan dia ni, dia cakap from the start of the game sampai habis, make sure jangan lepaskan jari dekat coin tu. Whatever happen lah. Okay. Tapi dia ni rasa macam itu macam how to say macam kau nampak macam dia macam joking you know, joker kan. So aku ingatkan macam this thing bidik lah kan. Aku memang tak percaya lah kan. Pasal aku cakap aku kan sedangkan nak nampak aku boleh nampak lah. Habis dia rasa macam ni Siro dia cakap gini. Habis one of the my cousin lagi satu pula penakut. Semua cakap tak nak lah, tak mahu lah. Tapi adalah main juga. Okay, faham kan. Aku pun tak berapa into this thing lah, you know. Takut lah kan. Orang nak lemas semangat, mana tahu benda ni macam even though it's not real, tapi kalau kau macam main atau memuja, memanggil benda tu, sometimes it will happen. Faham. So it's better not to, you know, play with it. So okay lah, kita starting main ni semua. Main kan first time So should I say the word yang kita panggil? Tak payah. Tak yalah. Tapi macam tadi nanti, tapi takut diorang panggil Okay lah, I call it macam spirit je lah. Spirit bla bla bla. Please come to me. Okay. Mantra dia dia suka dia punya mantra lah. So kau kena keep on cakap ni spirit mana, please come to me sampai benda tu gerak. Korang semua pegang lah. Pegang. So sambil pegang sambil cakap. Yes. Okay. Tapi tutup mata Okay. So ada masa aku buka mata juga masa aku tengok macam ni. So bila yang tengah buat tu, yang first time buat tu, aku buka mata. So bila aku buka mata ni, yang member pula, yang saudara yang member aku ni, yang perempuan aku cakap suka joke-joke ni, dia tak tutup mata.
Oh. Dia pun buka mata. So I was macam, aku cakap, alah, ni mesti Tantan nanti tahu-tahu dia tepuk ke apa, faham tak? World lah dia, world. Aku mungkin macam gitu. Sekali dah few minutes kita panggil. Sekali goyang. Tu macam terus pergi, macam pergi kat. Kan tadi aku cakap ada alphabet, ada numbers kan. And center ni ada another drawing. Okay. Sebelah dia ada yes no. So aku tak nak cakap yang tengah ni drawing apa, aku tak cakap lah. Okay. So that coin pergi kat that drawing tu. So at first macam yang penakut ni, asal dia goyang ni? Faham tak? Aku tahu lah dia ni punya, aku tahu dia ni punya kerja macam lah. Pasal dia tak tutup mata apa. Habis pasal macam senyum-senyum. Habis dia punya, bila dia senyum tu dia tengok kat si penakut ni. Oh, so that means dia yang goyangkan tu dia coin. Dia nampak sangat pasal macam nak takut-takut dengan dia ni lah. Okay. Dia cakap, kau meripik lah, kau goyang lah. Aku cakap, kau bastard lah. Ni dah penakut ni. Dia kata, kau berita lah, tak bukan aku lah. Okay, serius gitu. Main lagi goyang juga. Dia goyangkan juga. Terus aku biasa cakap, aku malas lah ni main ni benda. Kita main benda-benda lain lagi better. Okay. Dia cakap tak, okay, serius. So dah kita macam cakap. Lepas tu goyang agresif. Kira pasal macam kan, okay I show you a bit Spirit come to me kan. Dah gini terus macam drag force. Macam aku pegang benda tu, aku rasa macam tertarik juga tau tangan aku, jari aku. Okay. Tu aku terkejut. Macam terus tengok yang perempuan ni lah, yang si Joker ni lah. Macam muka dia pun macam cok kejap tu. Faham. Dia pun macam you know, macam terkejut. What just happened? Aku yakin dia masih macam main-main lah. Tu cakap, kau lagi kan, kau bekerja kan? Tak, bukan aku. Jo. Dah terus yang member aku, tak lah, kau mesti kau lah. Ni benda merepek ni kau. Yang penakut ni dah senyap lah. Macam dah takut lah. Terus dia cakap, tak, bukan aku. Tu kita start tanya question. Pasal dia ni cakap, okay, ni kali ni betul-betul bukan aku. Cepat korang tanya, jangan lepaskan tangan jangan lepaskan jari Okay. Tanya. Kau lelaki ke perempuan? Siapa yang tanya dulu tu, kalau kau ingat? Member aku. Okay. Member aku tanya, kau lelaki ke perempuan? Member you nak cek dodo pasal. Tahu tak? Mungkin pada orang dia nak tahu lah hantu lelaki ke perempuan apa. Dia tak pergi exactly yes or no. Dia stay, dia pusing gini, dia pusing dekat benda tengah-tengah tu je. Okay. Kan? Habis aku tanya, bila kau mati? Kau tanya bila kau mati Kita pergi 18 berapa-berapa aku tak ingat. The dates lah. Tahun 18 Tahun. 18 berapa aku pun lupa 182 something like that. Okay. From what I remember lah. So aku masih macam muskil tau. Macam ya betul, pasal dia gerak tau. Dia pergi gerak 1, slowly pergi gerak 8. Tu by the time kau dah buka mata lah, korang semua dah buka mata lah. Dah buka. Okay. Dia time dia buka mata. So aku macam muskil tau. Macam biar betul sih. I mean, pasal that time tak silap aku tak berapa tahu pasal Ouija board aku don't really know about Ouija board lah. Cakap biar betul sih ni mesti si dia ni Joker lah. si Joker ni. Tapi fikir balik, jari aku besar tu. Ya. 15 cent kita point kat 15 cent coin. Habis plus member punya aku punya jari, yang perempuan ni penakut punya jari. I mean kita holding berat juga apa. Ya. Macam mana perempuan ni boleh Tarik you know? tu penting lah. Yeah. And the number is 1, then pergi kat 8, then pergi kat 2, macam gitu. So aku macam is it betul-betul ni? Then aku, from that aku dah rasa bulu rumah aku dah naik. Then bulu rumah aku dah naik. Kan dulu aku cakap dengan kau, kalau macam something gonna happen, aku punya tengkuk berdesim, telinga kan. Throughout this thing kan, perempuan yang senyap ni, yang penakut ni, senyap je dia. Terus yang si Joker cakap kau punya turn lah, tanya question lah. Okay. Tak apa, beli angkat yang member aku ni apa? Beli angkat yang siapa yang senyap ni? Yang penakut lah. Saya penakut dia. Tak nak, aku tak nak. Kau tanya. Alah kau tanya je lah. Habis dia perempuan ni pergi tanya nama kau apa. Yang perempuan penakut ni. Okay. Tanya nama kan. Tapi benda tu, bila dia pusing-pusing, dia tak pergi ke alphabet. Dia tak pergi kat numbers ke gimana. Dia pergi straight pointing to her. To who? To the direction pergi kat dia. Yang perempuan penakut tu. Perempuan penakut tu. Okay. So ibaratkan paper tu kan square gini kan. Yes, no dekat tengah-tengah. Habis ada yang drawing tu. Atas is the numbers, bawah is the alphabet. Yes. Okay. So benda tu daripada yang kat drawing tengah tu, dia straight away macam terus pergi kat dia, pergi kat perempuan tu.
Ui, nama perempuan tu apa? So tak datang kita tak tahu apa nama perempuan pula kau ni. Kau cakap Ask for your name habis Perempuan tu tanya siapa nama kau. Yalah Okay, dia tak jawab. Kalau misal kata nama dia katakan Mariam kata, Okay. you can go what? M-A-R-I-A-M macam numbers tu aku tanya apa. Tak, dia pergi kat perempuan tu. Terus perempuan yang penakut ni dah takut dah. Asal dia dah takut aku ni? Cakap, kau jangan main-main lah gitu. Kau dah tahu aku penakut, kau sekarang ni nak takut aku kan gitu. Dah aku nampak macam gitu, aku dah macam, at first kan aku cakap aku muskil. Then after that aku pun bingit dengan dia ni macam tak habis nak kacau dia ni kan. Tapi aku bila dah macam gitu, aku dah rasa macam lain macam lah. Aku dah aku cakap ini macam something akan terjadi lah kan. Terus member aku yang sebelah, member aku rapat ni cakap apa, tanya lagi, do you live around here? Okay. Dia ni betul ASL siap. Dia tanya Do you live around here? Tapi benda tu dah start semua, tak pergi, dia tak jawab kita punya soalan tu. Dia stay kat situ Dia tak ada pergi numbers lah. Dia terus pergi kat pergi tengah, pergi balik kat dia. perempuan tu. Perempuan penakut tu. Dia macam pergi tengah, pointing balik kat perempuan tu. Pergi tengah, pointing kat balik perempuan tu. Wow. Tu pun perempuan ni macam dia dah main penakut. Kau tahu lah orang kalau penakut lemah semangat. Cuak ada dah cuak sekarang. So bila kita tengah tunduk tu, benda tu pergi kat sini, dan aku macam notice someone actually tengah lari. Lari circling us. From kanan, dia lari gini. Tu aku nampak footstep, aku nampak macam kaki. Aku nampak macam budak-budak. Kau tahu kaki macam budak-budak, macam kecil kan. Indik lah. Okay. Aku dah nampak, aku dah okay lah, dah confirm lah. Actually something is going on lah. Yang lain tu tak tahu lah Dia tak nampak. Okay. Cuma member ni nampak aku macam gini. Aku bila nampak tu aku macam Terencak macam reaction aku macam Taken aback lah. Terus member kata asal kenapa? Pasal dia tahu. Dia tahu aku memang pernah nampak kan. Dia kata tak apa. Terus aku cakap aku signal lah. Stop lah. I think it's about time kita stop this game lah. Aku dah rasa tak sedap hati lah. Dia gelok. Dia pun padahal tadi muka dah macam cuak-cuak, tapi masih tak nak berhenti. Yang Joker tu lah. Aku rasa tak tahu lah. Mungkin dia ni maybe ada something macam ada anti dia ni ke apa, aku tak tahu lah kan. So basically yalah, dia tak tahu, macam tak nak quit. Aku sampai fed up, aku sampai macam frustrated tau. Macam dia ni dah lah stop lah. You know the high pitch punya perempuan yang bahasa suara tinggi. Aku dah macam tengok, aku dah macam habis pula aku punya tengkuk dah ni berdesing, bunyi kat telinga, aku punya bulu rumah dah naik. Aku sampai terus tertengking lah. Aku tertengking kat dia. Aku cakap kau dengar sini, aku cakap stop lah. Actually aku maki lah dia, tapi aku yalah. Terus okay lah. Sekali perempuan ni lepaskan jari dia. Yang Penakut. Allah. Ayo. Dia pasal macam gini, tiba-tiba dia gini. Dia tutup telinga dia dua-dua. Ayo. Dia nanti saya bilang kenapa dia tutup telinga dia. So bila terus yang si Joker ni Pekik, jangan lepaskan jaring kau, tetap balik. Tu dia tak balik. Tapi after that incident, dia pasal macam dah tak betul lah. Bukan tak betul lah, I mean not herself lah, senang kata. Dah wobble lah. Terus aku pekik, aku cakap stop. Terus member aku cakap stop. Terus after that dia cakap apa, okay, kalau nak stop kan, aku tak boleh just angkat stop macam gini je. Kita kena bilang dia, okay, you can go now. Ya. Kau kena pergi. Cara jangan baik lah. kau. So from what I know, yang dia bilang masa tu, once kalau kita dah tak nak, kita suruh dia pergi, nanti dia pergi yes. Kan ada yes no, remember? Ya. Kan spirit blah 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 of the coin. Kan you can go now, something like that. So pergi yes. Sepatutnya macam itu. Yes, okay. Tapi kali ni tak. Dia keep on macam aku cakap dia pergi kat perempuan tu. Ya lama dia kena attack lah tu perempuan. Terus yang paling member aku macam tak how to say kita really macam tengah in that situation, kita macam terlalu bingung tau. Apa pasal ni benda pergi kat sini? Apa yang attracted to her kan? Yeah. Is it pasal dia lemah semangat? Is it pasal dia penakut? Ya. Sekali member aku pergi cakap tak nak cakap nama dia. Kau ni kau tengah uzur gitu. Tapi dia tak cakap kuat-kuat, dia cakap kau tengah uzur gitu. Habis perempuan tu pasal macam muka dah rapat tu, dah pucat. It's indicating yang dia macam tengah ni lah. Yes, Dan lepas tu dah gitu buat
nampak dah, aku nampak yang macam benda tu gini. Crawl. Keluar dekat sekeningas lah. Belum dia jalanan sekeningas. Dia pergi macam okay, dia gini, dia pergi dari kanan tu, dia macam crawl tu. Dia sampai ke perempuan yang takut tu. Lepas tu dia pergi belakangku, pergi kat perempuan takut tu lagi. Oh. So dia start from Kak Jokernya ke atau Kak Kat member Joker. Aku nampak daripada juga, but I think it's from member aku yang rapat ni lah. Okay. So aku nampak dia gini, alamak. Aku dah macam ni lah. Terus kita cakap, tak apa lah, since kita dah tak boleh suruh dia stop ke apa-apa, just wrap it up lah. You know, just end the game lah. end the game lah. Okay. Pas ke apa. Habis terus yang si Joker pergi cakap, dia tak boleh lah ini, kau nak susahkan dia ni ke apa. Something like that lah. Cakap, aku nak buat apa Syul, kita dah tak boleh apa-apa. Aku tak nak buat apa-apa Syul. Aku cakap kau, pasal I don't expect things to be like this lah kan. Apa macam ni. Pasal aku pun cakap kau, mula-mula aku memang aku tak percaya. So bila aku just about to masa macam just koyakkan tu paper, aku koyakkan paper tu after that lah last part. Aku nak angkat ni, nak koyakkan ni semua kan. Alih aku notice benda tu is wrap demi arms orang penakut Syul. Oh. Syab, kau seorang je nampak still? Aku nampak. Tak, kau seorang je, yang lain? Lain tak nampak. Aku nampak gitu. Okay, dia punya gini perempuan tu macam korang nampak kat video tu, perempuan tu gini kan. Tapi what actually happen kan, dia punya tangan tu tengah tarik perempuan tu punya rambut belakang, kasih dia terdongak gini kan. Habis dia punya jari, habis dia punya tangan sebelah kanan ni tengah pegang kena benda dahi ni. Tapi perempuan tu tengah ngah. So dah kena. Habis the rest what dia do? Aku dah terpekik. Aku terus aku cakap yang member aku ni, ada benda tengah tarik dia lah Syul. Ada benda tengah tarik dia Syul. Jadi tak ada tanya mana, tak ada apa. Dia straight away lari keluar. Dia pergi bagi bapak dia, bagi yang mak bapak dia ni juga. So after that, bila dah masuk ni balik, diorang yang heran semua tak nampak tau. Okay lah, bukan ketiran lah. Aku dah expect lah tak nampak kan. Tapi one of the pakcik ni, yang which is bapak yang si Joker ni, Okay. nampak. Tahu. So bila cakap, panggil budak tu, jangan pegang dia. Terus aku tengok pakcik tu. Okay, apa aku nampak kan, it's actually macam budak. Dia punya size is like a budak, tetapi it's not budak. Muka dia macam krepot. Muka tua lah. Ke krepot. Muka tua. It's macam kalau pergi kat swimming pool, kita lama-lama kat dalam, kan jari kita berkedut. Yes. Tapi dia memang bukan jari berkedut, muka dia berkedut. Oh, faham. Faham tak? Kan? So pakcik yang kira bapak yang si Joker ni tegur, panggil budak tu dia. Terus bila dia panggil, ini bukan budak tu. Dia pergi. Oh, dia nampak dia nampak. Terus aku terkejut, dia ni nampak. So aku macam actually macam happy pun happy, ada someone else nampak kan. So aku cakap, aku cakap dengan pakcik, tak boleh panggil. Dia tengah pegang perempuan ni. Terus lagi satu, one of the pakcik kat situ, diorang azankan. Habis lepas tu diorang baca ayat tu kursi. Ada yang data kita tak ada handphone Rumah aku 18-19 pager. Okay. So we don't have handphone that point of time. So diorang main kaset ni, you know the video cassette player. Masuk kan ada surah-surah. Old school. Main. Terus bila main masih tak ni tahu. Benda tu masih kira macam betul dia yang pegang, perempuan yang penakut dia dah berbuih dalam mulut. Habis yang si Joker tu dengan kau punya kawan rapat tu tak dah apa dia buat, cuak senyap dah nangis. So yang Joker tu nangis. Okay lah, so to cut it short, benda tu dah terjadi pasal apa tahu, after dah main that video player kan, aku cakap dia masih ni kan. Lepas tu baca, ramai-ramai baca ikut, barulah perempuan ni pingsan. Then after that the next day tak ingat apa-apa. Dia cuma ingat yang benda tu first time pergi kat dia je, that coin. Wow. So kira macam bukan dia lah tu kira maksudnya. Aku tak tahu lah. Wow. So pada aku that was one of the yang incident yang kira macam pada aku macam quite hectic, pasal depan mata nampak. Tapi okay wait, tadi sebelum ni bila you tengah cakap kan, you ada cakap yang dia tutup telinga. Tu apa actually? Dia tu benda tu bising kat telinga dia. Kau cakap apa? Aku nak kau. Sial lah. That's why dia takut terkejut, dia tutup telinga dia. Dia dengar. Yes, benda tu nak dia. Patut Dia pergi kat dia. Yes. And is it because dia tengah uzur? That one I tak apa. Tak tahulah what's the reason lah. But maybe one of the reason lah, pasal benda tu pun suka darah apa kan. Najis lah. But is it, I mean benda tu pergi exactly for the darah ke pasal dia uzur, dia mana tak. Yalah kita tak tahu lah. Wow. So baik-baik kita nak happy May event kan, turn out to be macam gini May event lah.
Yalah. Habis mana tak korang cek pasal main benda tak senonoh ni. Apa nak happynya 3 event? days 2 night tau tu tempat. Then the second day balik. Wasted lagi tu malam. Alah, habis you can't stay there for long anymore lah. Pasal budak tu macam gitu. Yeah. Then it doesn't end there. Perempuan tu after few days pun dia masih macam mimpi. And they describe that mimpi yang dia nampak macam budak kecil tapi bukan budak kecil, muka teruk. Panggil dia nak ikut dia. Mimpi. Then diorang from what I remember diorang pergi minta pertolongan daripada pakar to actually remove lah. Actually that thing attracted to her. So wanna be with her lah, something like that. Sebab Tapi yang korang what reason pasal darah ke pasal uzur tu I tak tahu. korang semua tak kena apa-apa lah. Cuma I tak ada apa. penakut tu je. I tak ada apa. Nasib baik je benda tu tak datang aku. Tak, tapi aku macam kau pun macam feel happy yang pakcik dia boleh nampak. Kira macam Pasal almost every time bila incident when kita nampak benda, no one else nampak. Jadi macam kita describe, Ya. let's say lah ada benda kat situ, ada benda gunung hopping ke, ada benda tu tengah terbang ke semua. Dia masa macam tak ada orang Frustrated boleh relate tau. Kadang Habis frustrated. faham. Habis kadang-kadang tak relate tak pasal lah. Tak percaya. Ada masa macam alah dia ni masa macam you know Ya. you know that kind of World thing lah kan. apalah. So that is why that time bila aku macam every time macam gini, bila nampak benda I tend to be buat bodoh je diam-diam. I just keep it to myself lah. Pasal I mean kau nak create attention. There are so many ways for you to create attention, but not this. Yalah. Right. Kan? Faham. So yalah, walaupun what I'm trying to say, walaupun game ni macam kecil, tak ada benda kan, which aku learn from it lah last time. Pasal aku cakap aku tak percaya benda ni kan. Bila kita dah mula memuja, memanggil benda yang related to benda tu kan, aku rasa somehow syaitan, jin, Yalah, whatever is tempat lagi dah macam gitu, mengundang apa. Ya, correct. mengundang kan. That's why I think don't do it. Ya, how even macam selain daripada Spirit of the Coin ni, aku pernah tahu ada some other games, aku lupa lah apa. Simple tau. Dia cuma pakai pencil aja. With food paper. With aku tak tahulah pakai apa lah, tapi aku tahu it's just sikit equipment aja. It's just so tu. It may seem like child's play, macam budak-budak, macam nonsense yang gitu kan. Tapi kalau niat kau dengan kau punya macam, kau tu macam kau percaya sangat, kau macam kau nak sangat nampak, nampak, plus kau punya niat kan, I think Akan things can timbul happen. lah. Things can happen. Nah, way itu kau nak kena betul lah. So moral of the story is janganlah buat benda bodoh-bodoh macam Betul ni, kan? guys. Buat apa guys? Yalah, macam thrill lah. Tapi bila something happen, it's not thrill anymore. Paling-paling kalau korang nak dengar je kita punya podcast, Seram atau tau, tengok guys. video kita, Ya, dah tengok cukup video dah thrill. Yes. Tak payah nak buat. Seram tau. Nak cerita lebih, tanya, bilang je. Tapi yang perempuan penakut ni, what happened to her after that? Like she recovers? She recovered lah. Recovered. Back to normal lah. Back to normal. Tapi yang kita kata tak kelakar saya, almost every night dia kata Mimpi. benda tu sih. Tapi Joker tu tak minta maaf. Aku ingat ada satu part dia mimpi ni. Malam-malam lah, pukul 2-3 pagi dia terbangun. Dia nampak tu benda tu lari-lari kat bilik dia. Ui, sampai datang rumah So Kesian sia. meaning is that benda tu memang dah dekat dengan dia dah. Actually yang masa tu dia lari, mungkin dia lari kejap, after dia patah balik ikut. Dia dah macam break patch back balik lah kira. Habis yang si Joker tu tak minta maaf ke dengan ni penakut ni? Tak ada lah. Pasal dia punya hal benda ni terjadi sih. Tak lah, dia Joker mana minta maaf je. Astaghfirullah. Idiot lah. salah. Okay, anyway, cerita ni telah pun cerita ni berlaku years ago. Kita tak tahu pun. Many ya lah. Mana tahu diorang cousin, diorang dah make up dah Diorang baik-baik kan. Diorang I mean diorang okay. So tak apa, kita think positif je, husnuzon je. Okay guys, itu sahaja untuk malam ini, backstory of cerita Hello. Good morning. Jangan pula korang Google this Spirit game ni jangan. Tak, korang jangan sekali nak mencuba tau. Walaupun kita ceritakan, korang tahu macam mana dia punya selok beloknya. Kau janganlah cuba ni sekali pun. Jangan. Serius. Better be safe than sorry lah. Ya. That's why say, kalau korang nak thrill, paling-paling tengok cerita hantu, tengok YouTube hantu atau podcast hantu ke apa. Betul. Tak payah nak be involved in it lah. Yes. Sikit sebanyak, I mean, better not risk your life lah. Tak payah macam kau nak experience apa dia, tak payah. Pasal buang kadang-kadang masa. at the end of the day, kau bukan menyusahkan diri kau seorang tau. Menyusahkan your family members also. Betul. Ya, nanti diorang susah hati. Bukan apalah, macam kita pun risau pun kalau let's say somebody in our family members Yes, tempias ke kena apa. kan. Yes. Kita risau
risau apa. Correct. Ya, okay, anyway, membebel pula kita. Aku ingatkan aku mencerita ni pendek tau. Panjang lah jadi. Panjang. Panjang. Dah 4 jam ni kau berbual. Okay, sebelum kita habiskan this episode of Backstory, sekali lagi kita ingin berterima kasih kepada kita punya main sponsors. First and foremost, Audio Technica. Audio Technica yang ingin what do you call it, sound equipment, headphones, mic, even the sound equipment for your video recording, video cam, DSLR. Audio Technica is the brand to look for. Yes, Yes. you can actually go down physically to the stores to actually check out and test sendirilah produk-produk dia. Tak Betul. Tak payah nak dengar cakap kita kan. Korang test dan korang tahu sendirilah ataupun kalau korang nak shortcut, lagi senang, korang dah confident, I want this model, I want this brand, I want ni semua kan. Go to dorangnya website, lepas tu just order and they will deliver right to your doorstep. Yes, and the next sponsor we would like to greatly thank HH Property Team. Perlu rumah, ingat Shima. dan juga Hasan Hasan Jaafar Jaafar Property. Property. Korang ada apa-apa soalan tentang perumahan, nak jual, beli, sewa, anything got to do with them. Sekarang kalau korang nak panggil orang acting pun boleh juga. Dahsyat. Yes, panggil dorang. Korang boleh tahulah dorang punya service superb. Free top-notch consultation. Betul. Yes, and last but not least, The Win Choice #SweSweA. Macam biasalah aku cakap dengan korang, kalau nak tahu lebih lanjut diorang jual apa barang, kau just lungsuri dia punya Facebook, Instagram dan juga di TikTok. Yes, and don't forget to like, subscribe, share, even to our social media, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, and even our latest platform, which is Spotify. yes, kalau korang ada cerita yang korang ingin berkongsi dengan kami Betul. yang korang rasa macam alamak aku ada similar experience ataupun aku ada cerita lagi seram duk, korang nak share dengan kita kan, you can email to me truehorrorstoriespov@gmail.com ataupun you can reach out to me via the various social media lah, Instagram, TikTok, mana-mana semua. InsyaAllah kita akan get back to you. Kalau kita tak buat into POV, kita boleh buat into Kita pertengahkan di podcast kami. Yes, and kalau let's say misalnya you guys are overseas ke apa benda, don't worry, kita ada website. Korang boleh sampaikan cerita korang, kita will pamerkan dekat kita punya website. So none of the entries will actually go to waste. Kita appreciate every single one of them. That's right. And not to forget, for collaboration, sponsor, do contact us or email to us. I mean, apa kita punya email? True Horror Stories POV@gmail.com. Kena pelangkong ni. InsyaAllah kita boleh bekerjasama, mana tahu. InsyaAllah in amin. future kalau ada jodoh InsyaAllah. Okay lah, itu sahaja untuk malam ini. We will see you guys next time. Bye.